Lima. Yeah. Okay. Yeah. Ada. Mancing mana ya? Jarang, jarang. Kam tiki yo. Ha? Ana lim ko nyang ka jarang. Rumul dulu nya yo. Tinggal aku buat kita. Kau ada plan ni pula. Baru mana? Baru dah sini. Tahu mah, lu ke aja dulu kon. Apa sahaja yang kita lewat. Wan. Ayo pula. Batillah lebih cut. Ni kat belum, mesti kerja kena mengelau. Ni kalau ukur lah mah. Ha? Jadi lah. Jadi lah. Beda tang kau ber, rasa beda tang tu re. Anda dah lunjak lho sah? Tak. Nah. Kena jumatnya sekejap lho. Anda? Ajak. Ha? Dua bro. Lew bro. Lew bro ni? Macam mana lagi nanti? Haa. Bukan lho. Lew umpuk video lho? Nah. Nam lep dua ni. Lep dua roh. Nyok nak kolej tak nak? Ha, dia. Apa dia?